anjawan 2021 yang merupakan peringkat kelima strategi 6R iaitu revitalise atau memperkasa dirangka berdasarkan tiga matlamat induk. Pertama, kesejahteraan rakyat. Kedua, kelangsungan perniagaan dan ketiga, ketahanan ekonomi. Kesemua matlamat ini merupakan kesinambungan kepada pakej Prihatin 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 PKS tambahan penjana dan juga kita prihatin. Terima kasih kerana terus bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia dan dari apa yang kami kongsikan uh, menerusi klip tadi pastinya juga selepas selesai saja pembentangan bajet 2021 pada 6 November lalu perbincangan susulan masih lagi diteruskan untuk memberikan lebih kefahaman kepada rakyat Malaysia bagaimana untuk kita lalui situasi penuh ketidaktentuan ini dan memastikan uh, Sebagai satu negara juga, kita dapat bangkit dan juga memberikan keutuhan ekonomi kepada negara. Di studio pagi ini, bertuah sekali kami dapat berbicara dengan Ketua Setiausaha Perbendaharaan Kementerian Kewangan Malaysia. Terima kasih Dato' Asri Hamidun kerana sudi bersama kami pagi-pagi weekend ini, Dato'. Tapi ini yang perlu kita akui bila mana. Sebaik saja bajet itu dibentangkan oleh Menteri Kewangan kita memang sedia kala tahu ini situasi yang bukan saja mencabar bagi Malaysia di seluruh dunia ini antara saat ini yang paling uh, agak sukar sejak Great depression pada tahun 30-an dahulu um, pandangan awal datuk sebaik sahaja bajet itu dibentangkan um, bagaimana datuk lihat dia berjaya ataupun barangkali diharap berjaya untuk uh, membangunkan um, individu masyarakat dan juga negara secara keseluruhan Uh, terima kasih. Assalamualaikum uh, dan selamat pagi uh, kepada uh, SDIK serta semua penonton uh, Selamat Pagi Malaysia pada uh, pagi ini. Pertamanya, saya ingin mengucapkan uh, terima kasih kepada RTM khususnya uh, Selamat Pagi Malaysia kerana sudi menjemput saya uh, berbicara mengenai belanjawan 2021 ya. yang telah diumumkan oleh kerajaan pada 6 November yang lepas. Uh -huh. Ya, memang betul seperti yang disebutkan tadi bahawa pada masa ini aa, dunia menghadapi krisis yang terburuk sejak era Great Depression ya. 1930-an ataupun kemelesetan besar. Belanjawan 2021 adalah merupakan kesinambungan daripada empat pakej prihatin yang telah dan sedang dilaksanakan oleh kerajaan. Uh -huh. Kalau kita lihat daripada empat pakej perhatian sebelum ini, sehingga Belanjawan 2021, kerajaan memfokuskan kepada tiga uh, strategi utama, ya. iaitu kesejahteraan rakyat, kelangsungan ekonomi dan ketahanan ekonomi. Ya. Uh, saya ringkaskan kesejahteraan rakyat ini adalah kerana kerajaan, kerajaan cuba membantu yang terbaik dan termampu yang dapat mengekalkan pendapatan kuasa beli rakyat. Ya. Seperti inisiatif BSH, BPN, BPR, moratorium dan sebagainya. Manakala kelangsungan perniagaan kita lihat bahawa kerajaan juga telah membantu sektor perniagaan sebaik mungkin seperti wage subsidy program, gaji, memanfaatkan 322,000 majikan dan 2.6 juta pekerja, grant khas prihatin, skim dana kerja, penjana kejaya projek kecil infrastruktur untuk kontraktor G1 dan G4. Manakala kalau kita lihat dari segi ketahanan ekonomi, kedua-dua satu ini untuk rakyat dan juga untuk uh, perniagaan. Uh, ini membantu aktiviti-aktiviti uh, ekonomi dan seterusnya memulihkan pertumbuhan ekonomi negara kita. Kalau kita lihat daripada prestasi ekonomi di mana pada suku kedua ia menunjukkan pengucup, pengucupan Uh, negatif 17.1% dan pada bulan Ogos negatif 3.6% dan pada September uh, merekodkan negatif 1.6%. Manakala pertumbuhan pada tahun hadapan adalah lebih meyakinkan iaitu jangkaan kerjaan uh, kerajaan uh, pertumbuhan pada sekitar 6.5 hingga 7.5%. Uh -huh. Kita juga merekodkan penurunan kadar pengangguran daripada 5.3% pada Mei kepada 4.6% pada bulan September. Dalam uh, dari yang statistik uh, Datuk kongsikan tadi, uh, bukan saja Malaysia mengalami uh, tapi kita nampak sedikit barangkali boleh juga kita katakan optimistik walaupun uh, angka itu agak agak menggusarkan pada awal PKP dahulu. Jadi semakin masuk suku kedua, suku ketiga, suku keempat, kita nampak uh, pergerakan ekonomi itu akan memberikan sedikit pengharapan kepada kepada ekonomi negara pandangan Datuk. Ya. Yeah. Seperti yang saya sebutkan tadi bahawa kalau kita lihat data dari segi Q1, Q2 dan Q3 ya. menunjukkan pemulihan daripada empat inisiatif yang kita dah lancarkan ya. dan termasuk juga Belanjawan 2021 dan mukakan kesinambungan So untuk tahun 2020 sahaja ada lima belanjawan, satu belanjawan besar dan empat belanjawan kecil yang telah kerajaan lancarkan bagi memastikan kejayaan rakyat, uh -huh. memastikan kelangsungan perniagaan dan juga ketahanan ekonomi kita. Uh -huh. Bagaimana Datuk lihat peranan JLC dan juga JLIC? Masyarakat juga rakyat memandang uh, pengharapan yang agak tinggi kepada kedua-dua entiti ini, Datuk. Okey, berbalik kepada mandat dan peranan JLC dan JLC adalah jelas bahawa mandat entiti ini adalah bagi memacu agenda pembangunan negara. Uh -huh. GLC dan GLC ini ada dalam semua sektor ekonomi. Ya. Antara inisiatif uh, berkaitan GLC kalau dalam kita lihat dalam bajawan 2021 ialah uh, di antara yang projek rintis uh -huh. sumbangan komputer riba oleh GLC dan GLC kepada 150,000 pelajar di 500 sekolah terpilih yang berjumlah berkurang 150 juta ringgit. Mhm. Ah uh -huh. uh, mewujudkan 15,000 peluang pekerjaan melalui program MyStep. Mm -hmm. dalam bidang teknikal dan kewangan oleh GLC. Uh, Pemberbitaan GLC iaitu PNB berkaitan pengurusan wakaf bersama Yayasan Wakaf Malaysia. Dan 1 juta juga uh, oleh GLC dalam bentuk geran padanan keberjayaan untuk membantu golongan rentan. Ya. Yeah. saya <coughs> menangani isu sosial dan juga isu alam sekitar. Boleh saya katakan di sini bahawa dalam memastikan uh, bulan cawan 2021 ini uh, mencapai objektifnya, perlunya ada usaha sama semua pihak, sama ada rakyat, perniagaan swasta, perkhidmatan, awam dan juga semua JLC uh, pada hari ini. Um dalam uh, antara yang sering diguna kita dengarkan juga dalam uh, pembentangan bajet iaitu budget expansionary dalam situasi untuk membangunkan negara tapi juga dalam situasi yang banyak kekangan banyak limitation Datuk ya. Um di, bila mana situasi bila mana ramai yang kehilangan pekerjaan dan kerajaan juga berusaha untuk mewujudkan peluang pekerjaan bagi mereka yang terkesan ini. Um Bagaimana pandangan yang boleh dikongsikan oleh pihak Kementerian Keuangan sendiri untuk rakyat Malaysia yang terkesan terutamanya bagi mereka yang kehilangan pekerjaan? Okey, dalam belanjawan 2021 ini, <coughs> kerajaan mensasarkan akan mewujudkan 500,000 peluang pekerjaan. Uh -huh. uh, bagaimana? Dan kalau kita lihat ke belakang balik dari dari semasa uh, great depression dan lain lain kemerosotan ekonomi, kerajaan perlu memainkan peranan utama dalam menggerakkan aktiviti ekonomi kerajaan perlu melaksanakan fiscal responsibility sebagaimana ya. disebutkan, pengembangan fizikal bagi menggalakkan pertumbuhan ekonomi. Ya. Okey. Bagi mewujudkan 500,000 peluang pekerjaan ini, yang pertamanya kerajaan akan menubuhkan Majlis Pekerjaan Negara yang akan dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri. Ya. dan akan dipantau oleh unit laksana ya. kemudian kewangan eh ianya berfungsi bagi menyelaraskan uh, pelbagai inisiatif merentasi uh, kementerian dan agensi dalam mewujudkan peluang pekerjaan dan meningkatkan kemahiran dan latihan pekerja dan uh, sebanyak 2 bilion ringgit diperuntukkan kepada empat program insentif pengambilan melalui penjana kejaya iaitu di bawah Perkeso dan dijangka menyediakan 250,000 uh, peluang pekerjaan. Mm -hmm dan juga 1 bilion ringgit diperuntukkan bagi program reskilling dan upskilling yang akan menumpukan keboleh pasaran 200,000 pekerja. Uh -huh. Dan program MyStep yang saya sebutkan tadi akan sasarkan 50,000 pekerjaan secara kontrak dalam sektor awam dan GLC. Sektor awam lebih kurang dalam 335,000 uh, penjawat awam secara kontrak dan juga GLC sebanyak 15,000. Banyak yang juga dipelajari uh, sejak kita rakyat seluruh negara melalui fasa PKP uh, dan juga evolusi PKP, PKPD ya, uh, dan sebagainya Datuk ya. dan keperluan untuk lebih dekat dengan digital itu juga semakin uh, diakui dan juga uh, kita da juga dapat lihat banyak usaha oleh kerajaan. Tapi dalam usaha untuk digitalisasi ini, apa lagi inisiatif yang boleh dikongsikan kepada masyarakat oleh pihak kerajaan um, supaya mereka tahu ini merupakan satu lagi uh, norma baharu yang akan dibiasakan dalam urusan seharian pembelajaran perniagaan. Okey. Kita uh, faham bahawa uh, bila berlaku uh, COVID-19, mm -hmm. ada beberapa uh, sektor uh, termasuk juga uh, rakyat perniagaan uh, terjejas. So, uh, ini membuka uh, peluang untuk kita uh, melaksanakan uh, kesalinghubungan digital. Yep. So, di dalam bajet 2021 ini, inisiatif kerajaan uh, yang pertama sekali ialah kita melihat pentingnya penyediaan infrastruktur yang lengkap supaya kesalinghubungan hubungan ini dapat direalisasikan. Sebenarnya itu kalau kita lihat 74 bilion telah disebut oleh Yang Berhormat Menteri Keuangan di bawah program Jalanan Digital Negara uh -huh. ataupun uh, Jendela uh -huh. bagi sekolah-sekolah pula 500 juta diperuntukkan di bawah inisiatif jendela untuk 430 buah sekolah. Seperti yang saya sebutkan tadi, pemberian komputer riba bagi projek rintis kepada 150,000 pelajar. RM50 ah one off ke e-wallet di bawah program e-belia 18 ke 20 tahun bagi meningkatkan cashless payment. Mm -hmm. Dan manakala bagi individu B40 kredit telekomunikasi RM180 berserta data percuma oleh syarikat telekomunikasi. Manakala bagi sektor perniagaan PKS dan PKS mikro kerajaan telah memperuntukkan RM150 juta untuk projek bantuan dan peralatan digital di bawah kempen e-dagang. Di samping itu $1 bilion disediakan bagi skim transformasi pendigitalan industri dan geran otomasi kepada kepada PKS. Baik, datuk selain dari um, aspek untuk uh, ke arah digitalisasi itu um, yang juga sering dibualkan sebelum pembentangan bajet sekalipun iaitu isu KWSP dan juga moratorium. Um, tapi apa yang perlu uh, boleh dikongsikan kepada warga masyarakat tentang perbezaan barangkali moratorium dan juga uh, bantuan pembayaran bersasar. Ah uh, okey ini isu yang yang uh, agak panas sebenarnya. Agak panas sebelum uh, pembentangan bajet 2021 dan hmm. selepas uh, pembentangan bajet 2021. Ya. Yeah. Jadi so, perbezaannya ialah kalau kita lihat sebelum ini uh, semua golongan menikmati moratorium ini ya. uh, termasuklah golongan B40, ya. M40 uh -huh. dan juga T20. T20. Uh -huh. So bagi belanjawan kali ini kemudahan moratorium ini kita sasarkan untuk membantu golongan yang mudah terjejas dan benar-benar yang memerlukan. So daripada data yang kita uh, terima uh -huh. sebanyak 60, 650 ribu permohonan. Yang diterima oleh bank iaitu 98% diluluskan lanjutan moratorium ini. Mm -hmm. Dan uh, di sini kerajaan komited dan akan membantu sebaik mungkin golongan yang terjejas, terutamanya golongan B40 dan juga M40. Mm -hmm. uh, data yang kita terima menunjukkan bahawa 85% daripada mereka ini telah membayar semula. Uh, installment bulanan. Mm -hmm. Manakala bagi golongan yang terjejas utamanya B40, prosesnya amat mudah. Mm -hmm. So kita uh, cuma perlu memberitahu bank sama ada untuk kita tangguh bayaran 3 bulan tak payah bayar apa-apa. Okey. ataupun kita bayar separuh saja. 50% untuk tempoh 6 bulan. Mm -hmm. So uh, kemudahan ini uh, di, tawarkan oleh uh, pihak bank, -bank tempatan. Mm -hmm. Cuma kita kena berkomunikasi dengan bank. Yeah. Kalau kita ada masalah, mm -hmm. sekiranya kita tidak boleh bayar, kita mm -hmm. adalah golongan yang terjejas. Mm -hmm. So komunik komunikasi dengan bank dan bank akan membantu mm -hmm. untuk kita uh, lihat bagaimana bank boleh membantu dari segi pembayaran uh, moratorium ini. Betul. Sebenarnya kalau anda hubungi tali perbankan bank mana-mana pun ada sebenarnya option tersebut sekiranya mempunyai masalah pembayaran dan sebagainya. Jadi, um, ini uh, antara satu lagi option yang ada. KWSP ni Datuk. Um, juga telah diumumkan boleh dikeluarkan melalui akaun satu walaupun um, bukan 10000 tetapi jumlah uh, ansuran yang yang telah pun ditetapkan. Um, apa keputusan yang membawa kepada uh, option ini? Okey, kalau kita lihat uh, di peringkat 51, uh, ucapan belanjawan 2021, Ya. Pengeluaran akaun satu ini adalah bersasar. Uh, dan pada bagaimanapun kerajaan telah meminta uh, KWSP supaya memper, memper, memperhalusi dan mempertimbangkan penambahbaikan bagi kriteria ya. uh, pengeluaran akaun satu ini. Kerjaan ya. Kerajaan akan meneliti semua aspek tentang apa yang boleh dilakukan untuk menjamin kesejahteraan rakyat dan ekonomi negara kita. Dan um, bagaimana pula bagi mereka yang kita tahu sebab isu baki ni merupakan satu lagi yang menjadi faktor perbincangan sebab ada yang tak cukup RM10,000, ada yang bakinya tidak sampai yalah, jumlah yang ingin dikeluarkan. Bagaimana barangkali usaha kerajaan untuk meminta kepada WSP supaya membolehkan bukan saja mereka yang hilang pekerjaan tapi mereka juga yang tersasar, yang juga terkesan akibat situasi ekonomi sekarang. Uh, okey dalam uh, keadaan sekarang uh, kerajaan amat faham dan peka kepada keluhan rakyat dan krisis ini kita tidak pernah hadapi sebelum ini ya yeah. so berbagai inisiatif dan langkah uh, kerajaan telah uh, kemukakan dalam belanjawan 2021 mm -hmm. dan di samping inisiatif-inisiatif uh, uh, kepada golongan-golongan B40 M40 melalui BPR yang baru kita umumkan mm -hmm. Uh, bagi pencarum-pencarum KWSP kalau kita lihat balik uh, dalam perhatian yang yang lalu kita kerajaan telah membenarkan untuk pencarum uh, mengeluarkan uh, akaun dua ya. di bawah program iListery ya. di mana RM500 untuk 12 bulan ya. dan jumlahnya adalah lebih kurang dalam RM6,000 uh, RM6, uh -huh. dan dalam bajet Uh, 2021 ini, kerajaan juga telah membenarkan akaun satu ini dikeluarkan oleh pencarum tetapi uh -huh. dengan beberapa syarat. Uh -huh. Syarat ini ialah menyasarkan kepada golongan-golongan yang terjejas. Uh -huh. Uh -huh. Iaitu yang pertamanya, uh, pencarum perlu menghabiskan uh, akaun dua Teribu. di bawah jumlah maksimal uh -huh. Uh, ILS uh -huh. Teri dahulu. Oh, okay. Barulah boleh di, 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 di dikeluarkan di bawah akaun satu. Sebagaimana yang saya uh, sebut tadi bahawa uh, dalam pada itu uh, kerajaan juga uh, berbincang dengan KWSP. Apa lagi yang boleh kamu bantu hmm. untuk membantu pencarum-pencarum ini hmm. untuk pengeluaran akaun satu. Ya. Uh, menyentuh juga mengenai KWSP ini dalam penjawatan ini juga telah kerjaan telah menggesa caruman diturunkan itu so, daripada 11% kepada 9% bagi meningkatkan pendapatan boleh guna semua pencarum. yang dianggarkan a bernilai 9.3 bilion ringgit yang akan masuk dalam sistem ekonomi kita. Kesimpulan Datuk ya kalau kita berikan sikit kesimpulan sebelum kita merangkum perbincangan ini. Barangkali rakyat juga ada yang mengatakan barangkali kecepatan untuk mendapat bantuan itu menjadi satu aspek dan um, ada juga kategori yang tidak uh, tidak kehilangan pekerjaan tetapi masih lagi dalam kesempitan apa yang boleh dikongsikan dengan warga masyarakat usaha kerajaan untuk memastikan tidak ada sesiapa pun yang tercicir untuk bajet 2021 ini. Okey. Uh, kerajaan uh, dan juga uh, semua uh, perkhidmatan -per awam mm -hmm. uh, akan mencuba yang terbaik because this is ini adalah uh, krisis yang saya sebutkan tadi kita tidak pernah menghadapinya, ya. uh -huh. tetapi uh, kerjaan akan tetap terus membantu uh -huh. selagi mampu, selagi boleh uh -huh. untuk membantu semua golongan yang terjejas. Uh -huh. uh, sama ada dia uh, dianya di bawah golongan B40 uh, ataupun uh, M40 uh -huh. dan juga T20 pun kalau kita lihat. Keseluruhan lima pakej, kalau saya boleh rangkumkan empat pakej kepada satu belanjawan ini, ya. mengelengkumi semua B40, M40 dan juga T20. Ya. Semuanya ada diperuntukkan beberapa inisiatif untuk mereka. Dan dalam situasi bila mana... Untuk menghidupkan suasana ekonomi dalam situasi yang agak tidak kondusif, datuk ya. Sebab kita biasa uh, we want to scale down, tetapi kita kena expand. Um, nasihat datuk kepada usahawan-usahawan kita supaya tidak berputus asa. Uh, kita perlu menghadapinya. Uh, hmm. Situasi ini bukan di Malaysia sahaja yang mengalami uh, krisis pandemik ini. Hmm. So uh, seluruh dunia. Uh, sekarang menghadapi uh, krisis uh, pandemik COVID-19, ya. ia bergantung kepada uh, ketahanan diri masing-masing, hmm. uh, individu dan juga syarikat hmm. untuk membantu kerajaan memulihkan uh, ekonomi. So, berbagai-bagai kemudahan kita sediakan ya. supaya syarikat-syarikat uh, ini boleh bertahan. Macam uh, saya sebutkan tadi bahawa uh, subsidi upah. Kerajaan akan membantu sebanyak 3.7 13 bilion lebih kita ya. sediakan supaya majikan-majikan ini boleh mempertahankan pekerja-pekerja. Ya. Ya. Di samping itu juga kalau kita lihat dari segi inisiatif kepada PKS dan PKS ya. Mikro, berbagai kemudahan kredit disediakan ya. oleh kerajaan di dalam pakej yang dahulu dan juga pakej ada uh, juga belanjawan tahun 2021. Dari mikro sehingga usahawan yang berskala besar. Terima kasih yang berbahagia Datuk kerana sudi bersama kami pada pagi ini dan uh, untuk itu kita juga akan uh, terus berbincang begitu banyak ber, uh, berkisar banyak isu dalam situasi kita mengharungi situasi pandemik ini. Terima kasih sekali lagi Datuk atas kesudian bersama kami dan uh, kita berehat seketika untuk kita ikuti tinjauan kaji cuaca bersama Met Malaysia.